Lauren. Look at my penny. John Kim. Nasta, ah. Tapag rin. Apo ni. Tama. Tama ka sa sibo. Wala. Ito. Datang. Kita cari jalan dulu. Wait, kejut. Woi. Baba, Granny. Tidak, ada Granny. Oh, Mat. Taklah, Granny itu hantu. Hantu. Eh, nenek tua. Salah. Yes, Granny dah pergi. Kita tak tahu Granny ke mana. Kita malah agak lama lah juga. Kita takut. My Granny. Apa my Granny? MK ayah kosong, ayah join di sini. Basta. Kita cari. Abang, kabinet tu patut pergi situ. Okey, ah situ. Patut ada, bang. Dapat tak bang? Cepat. Takut. Dia pegang apa-apa tau. Nanti dia terbuka sendiri. Oh, cepat. Dia pegang apa-apa. Lepas tak ada yang tak apa-apa. Nanti dia ingin. Wih, terkejut. Lari. Ayo, jom kita lari. Hati-hati. Hui. Kita menang. Kita tak tahu. Tak tahu siapa dia. Tu, nampak tak MK Ayas tu? Itu. Adik aku. Aku lupa nak pakai sekolah pula. Oh, tak apa. Okey. Granny macam biasa je yang ni. Nampak tak? Itu baru rumah dia betul. Antara kita berdua siapa jaga Granny. Kalau aku jaga Granny, aku tak boleh. Right? Oh, ada agak dah apa impostor. Tak Granny. Siapa? Apa tak bunuh aja? Apa tahu air kat mana? Enam, lima, empat, tiga, dua, satu.
Okay, Granny dah up. Granny duduk ke sini lah. Ayo ke atas. Mampus. Abang, ayo turun. Abang kena bunuh juga. Ui, ayo kat mana? Alamak. Okey, jom. Ya, bang. Okey, di sini ada apa? Dia kena tu tak? Dapat tak? Mana? Di situ. Ay, aku mesti jadi berani dengan dia. Mana? Di situ, kat dalam buang. Oh, boleh ambil ni. Letak snack jadi. I boleh je slendering lah. Betul. Mana? I kena ambil. Ambil lah aku. Tak apa-apa. Teddy bear tu tak gerak. Mana abang ambil? Oi, kau tak ambil. Dah mati tak boleh gerak. Itu. Bukan dah mati kena mati. Jom main game ni. Faham. Abang masuk dalam lubang tu. Tak boleh. Abang tak spring trap. Abang. Dia tahu lama dah. Banyak main game. I left pasal. Okay, dah habis. Dah habis kita main crane ni. Dah habis tu. Yeay! Jom tengok siapa yang... Abang left sebenarnya. Abang tu main. Kita main Granny. Granny ni best dah. Okay, kita main Slendrina pula, okay? Aku. Slendrina. Yang tak seram. Oi, Slendrina pula. Saya macam. Kenapa kasi Slendrina macam? Slendrina. Kita main sekejap. Ni. Ai dan yang tu. Apa tu? Tak ada pun. Mana Slendri? Ai tak ada Slendrina pun. Tipu je. Ayah cepat join. Abang tunggu ni. Ada orang ke main? Ada dua orang. Apa ni? Udang. Apa tu? Makanan segar dinikmati. Abang je keluar. Mana? Okey, jom.
anak Slendrina. Apa anak Slendrina macam ni pula? Ha, ada orang. Sini. Eh, Slendrina. Alah, abang mati. Kena anak dia. Ayah, ada orang kena kejar dengan Slendrina. Kejarlah Slendrina. Hai, ada orang kat belakang. Ayah. Tolong, apa kena kejar dengan Slendrina? Ayah tu Slendrina. Aduh. Oh no, lari. Akali naik. Tak kena blow bla bli bla. Ciki ciki ciki. Woo. Okay. Left lah. Ya, aku tak nak main. Okay, sabar, please.